Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay kali ini kita akan belajar bab 4 iaitu kadar tindak balas. Jadi kita tengok dahulu subtopik 4.1 tindak balas cepat dan tindak balas perlahan dalam kehidupan harian Yang pertama, tindak balas merupakan proses pertukaran antara bahan tindak balas untuk menghasilkan hasil tindak balas. Jadi ini istilah dia. Yang eh, bahan yang bertindak balas dinamakan sebagai bahan tindak balas. Hasil selepas tindak balas dinamakan sebagai hasil tindak balas. Jadi juga pada persamaan di sini bahan tindak balas kemudian berlakunya tindak balas kimia. anak panah ni maksudnya menghasilkan hasil tindak balas. Eh, contoh diberikan di sini <coughs> uh, kita ada tindak balas antara asid hidroklorik dan natrium hidroksida yang menghasilkan natrium klorida dan juga air, eh. jadi asid hidroklorik merupakan uh, asid, natrium hidroksida merupakan alkali jadi dia akan menghasilkan uh, satu garam nama dia natrium klorida dan uh, hasil sampingan dia adalah air eh. jadi untuk bahan tidak balas, ianya merupakan asid hidroklorik dan juga natrium hidroksida manakala hasil tidak balas adalah natrium klorida jadi natrium di depan ini yang ada pada alkali, dia akan mengambil klorida daripada asid hidroklorik Manakala hidrok Hidrok ini merupakan kumpulan hidroksonium Akan bergabung dengan ion hidrogen daripada hidroklorida ini Hidroklorik asid Dan menghasilkan air Jadi asid hidroklorik dan natrium hidroksida merupakan bahan tindak balas Manakala natrium klorida dan air merupakan hasil tindak balas Yang kedua, sewaktu tindak balas berlaku Bahan tindak balas bertukar menjadi hasil tindak balas eh? Oleh itu kuantiti bahan tindak balas semakin berkurang eh? Manakala kuantiti hasil tindak balas semakin bertambah, eh? Jadi apabila selesai tindak balas antara bahan tindak balas eh? maka ia akan bergabung menghasilkan hasil tindak balas. Jadi oleh itu bahan tindak balas patutnya semakin uh, berkurangan ya. Eh? Okey, kita tengok pada rajah 4.1 di sini. Kita besarkan sikit. Okey, pada rajah 4.1 kita tengok ni uh, graf eh uh, perubahan kuantiti bahan tindak balas dan kuantiti hasil tindak balas melawan masa eh. Jadi pada paksi x kita ada masa eh? jadi ini merupakan pemboleh ubah uh, manipulasi eh? Manakala pada paksi y kita ada kuantiti bahan tindak balas eh? Jadi kalau berdasarkan kepada uh, tafsiran graf ini semakin bertambah masa bila kita bergerak daripada bahagian uh, di tengah ini daripada kiri ke kanan maksudnya semakin bertambah masa apa yang berlaku pada paksi Y ialah uh, kuantiti hasil tindak balas akan akan berkurangan jadi bila masa bertambah kuantiti bahan tidak balas ber, berkurang eh? ok manakala graf yang kedua pula masih lagi sama kita ada pada paksi X kita ada masa iaitu pembalik uang manipulasi pada paksi y kita ada uh, pemboleh ubah bergerak balas kuantiti hasil tindak balas. Jadi e, tafsiran di sini apabila masa bertambah, e, bila masa bertambah e, didapati juga kuantiti hasil tindak balas juga bertambah, ya. E. Ada disebut di sini kuantiti hasil tindak balas bertambah dengan dengan masa, ya. E. Okey, yang ketiga rajah 4.2 menunjukkan graf-graf perubahan kuantiti bahan tidak balas dan kuantiti hasil tidak balas melawan masa kita tengok okay. yang pertama kuantiti bahan tidak balas melawan masa di sini jadi pada paksi X kita ada masa membalik ubah manipulasi pada paksi Y kita ada uh, pembalik ubah bergerak balas iaitu kuantiti bahan tidak balas okay. jadi kita nampak di sini ada dua graf, satu graf diwarnakan dengan biru, satu graf lagi diwarnakan dengan uh, dengan warna merah, okey. Jadi ditunjukkan di sini eh, yang berwarna biru ini tidak balasnya adalah cepat di mana kuantiti bahan tidak balas berkurang dengan cepatnya di sini. Bila masa semakin bertambah, eh, kuantiti bahan tidak balas eh, semakin berkurang di mana pengurangan pada graf biru ini lebih banyak berbanding dengan pengurangan pada eh, graf merah. Eh. Ha, jadi kalau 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 eh, eh, kita nak sebut eh uh, macam mana nak tentukan dia kita boleh tengoklah uh, nilai contoh kita ambil satu nilai pada paksi x ni kita ambil nilai pada paksi x dan naik ke atas secara tegak secara berserenjang eh sampai kepada titik pada biru dan kita uh, kita bergerak secara selari dengan paksi x dan kita akan dapat nilai pada paksi y di sini ok dan kalau pada titik yang sama kita ambil kita akan sampai lebih tinggi pada titik lebih tinggi pada paksi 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 apa ni, paksi X sampai di sini kita akan kita akan bersenjam pula dengan paksi Y kita akan dapati uh, nilai uh, pada graf biru lebih rendah berbanding dengan nilai pada uh, graf yang berwarna merah, okay. jadi maksudnya untuk warna merah ni tidak balasnya perlahan kuantiti bahan tidak balas berkurang dengan perlahannya ok seterusnya kita tengok pula pada B Uh, masih lagi kuantiti hasil tindak balas melawan masa. Jadi masa merupakan pembalik ubah manipulasi. Manakala kuantiti hasil tindak balas merupakan pembalik ubah bergerak balas. Okay. Dan kalau kita tengok di sini, apabila masa bertambah okay, pada yang graf biru menunjukkan kuantiti hasil tindak balas juga bertambah. Okay. Manakala pada yang merah pun sama. Sebenarnya maksudnya, apabila masa bertambah. Uh, kuantiti hasil tindak balas juga uh, bertambah. Okay. Walau bagaimanapun, okay, dari segi perbandingan, kalau kita ambil satu titik di sini, kita, uh, kita hasilkan satu garisan berserenjang dengan paksi x ini, uh, kita akan dapati uh, tempat persentuhan antara garisan serenjang ini dengan graf biru dan merah ini adalah mempunyai nilai yang ber berbeza lah. Okay. Ha, kalau kita ambil naik ke sini kemudian kita ambil pula nilai uh, yang berserenjang dengan paksi paksi y ini kita akan dapati uh, nilai untuk uh, kuantiti hasil tindak balas bagi uh, graf biru uh, lebih eh, lebih tinggi berbanding dengan graf graf merah ini jadi ini menunjukkan yang biru ini tindak balasnya adalah cepat kuantiti hasil tindak balas bertambah dengan cepatnya manakala untuk yang merah uh, tindak balas perlahan kuantiti hasil tindak balas bertambah dengan dengan perlahannya Okey, okay. okay, selanjutnya so yang keempat berdasarkan rajah 4.2 tadi yang pertama, A, dalam tindak balas cepat kuantiti bahan tindak balas berkurang dengan cepat dan yang kedua, kuantiti hasil tindak balas bertambah dengan cepat, itu untuk tindak balas yang cepat okay. hasil eh, kuantiti bahan tindak balas berkurang dengan cepat manakala kuantiti hasil tindak balas bertambah dengan cepat ok Cara perbandingannya untuk yang B pula dalam tindak balas perlahan Kuantiti bahan tindak balas berkurang dengan perlahan Dan yang kedua kuantiti hasil tindak balas bertambah juga dengan perlahan Jadi itu perbezaan dari segi ciri-ciri yang ada pada Tindak balas cepat dengan tindak balas perlahan okay, Sekarang kita tengok perbandingan dalam peta buih ini Di antara tindak balas cepat dengan tindak balas perlahan persamaannya di sini diwarnakan dengan hijau. Persamaan yang pertama untuk kedua-dua tindak balas, kuantiti bahan tindak balas akan berkurang, Dan persamaan yang kedua, kuantiti hasil tindak balas akan bertambah, dan Dari perbezaan kita ada dua perbezaan untuk tindak balas cepat, kadar tindak balasnya tinggi. Untuk tindak balas perlahan, kadar tindak balasnya rendah, Jadi bila kita sebut mengenai kadar Uh, dia mesti melibatkan uh, masa yang tertentu lah. Eh, masa yang diambil untuk tindak balas tersebut. Eh. Okey, perbezaan yang kedua untuk tindak balas uh, cepat mengambil masa tindak balas yang singkat. Manakala untuk tindak balas perlahan mengambil masa tindak balas yang ya yang panjang. Eh. Itu persamaan dan perbezaan di antara uh, tindak balas cepat dengan tindak balas perlahan. Okey, sekarang kita tengok contoh bagi tindak balas cepat dan tindak balas perlahan. Eh pada rajah 4.1 ni eh okay. okey yang pertama kita tengok di sini untuk tindak balas cepat eh, ada nyalaan eh, gas butana eh. kemudian tindak balas antara plumbum 2 nitrat dan kalium iodida eh. manakala untuk tindak balas perlahan kita ada pengaratan besi eh. dan eh, yang kedua kita ada penapaian campuran gula dan dan yis eh Okey, dari segi penerangan dia, nyalaan gas butana dan tindak balas antara plumbum 2 nitrat dan kalium iodida adalah tindak balas cepat kerana bahan tindak balas bertukar menjadi hasil tindak balas dalam tempoh masa yang singkat. Okay. Jadi itu yang yang dimaksudkan dengan kadar lah. Jika tempoh masa yang diambil uh, untuk berlakunya tindak balas itu cepat, maka kadarnya adalah, kadar tindak balas adalah tinggi. ya. Maklumat yang kedua pula untuk pengaratan besi dan penapaian campuran gula dan yeast. Pengaratan besi dan penapaian campuran gula dan yeast adalah tindak balas perlahan kerana bahan tindak balas bertukar menjadi hasil tindak balas dalam tempoh masa yang panjang. Ya. Jadi bila masa yang diambil untuk tindak balas itu adalah panjang, maka kadar tindak balasnya adalah adalah rendah. Ya. Okay, so kita tengok dengan lebih detail lagi, lebih terperinci lagi mengenai kadar tindak balas eh jadi yang pertama kadar tindak balas ialah perubahan kuantiti bahan tindak balas dan hasil tindak balas per unit masa eh jadi bila, bila kita membincangkan mengenai kadar eh, dia mesti ada hubungan dengan dengan masa eh jadi kadar tindak balas bersamaan dengan perubahan kuantiti bahan atau hasil tindak balas eh dibahagikan dengan masa berlakunya perubahan kuantiti tersebut eh, contohnya diberikan di sini eh, pada rajah 4.4 eh, eh, menunjukkan tindak balas antara asid hidroklorik dengan cebisan mama hancur menghasilkan gas karbon dioksida eh, tempoh masa yang diambil untuk tindak balas lengkap ialah 80 saat dan jumlah isi padu gas karbon dioksida yang terkumpul ialah 40 cm padu eh, Hitung kadar tindak balas bagi tindak balas tersebut. Eh. Juga pada sini lah kita ada cebisan mafam hancur. Eh. Uh, kita ada asid atau klorik berlaku tindak balas. Nah eh. kita dapat lihat di sini ada gelembung-gelembung gas -gelembung dihasilkan. Nah eh. di sini kita kumpulkan eh, gas karbon dioksida lah eh. penyelesaian dia kadar tindak balas bersamaan dengan pertambahan isi gas karbon dioksida dibahagikan dengan masa yang diambil. Eh. Jadi Uh, pertambahannya adalah 40 cm padu, tolak kosong maka kita akan dapat 40 cm padu dibahagikan dengan masa yang dia ambil iaitu 80 saat eh, maka kita akan dapat uh, kadar tindak balas sebagai 0.5 cm padu per saat, ataupun saat kuasa negatif 1 eh. jadi itu yang eh, kaedah untuk kita uh, kita mengira kadar tindak balas ini eh. Eh, secara konsep ini kena ingatlah eh. Ha, kadar tindak balas adalah bersamaan dengan perubahan kuantiti bahan atau hasil tindak balas dibahagikan dengan masa berlakunya perubahan kuantiti tersebut ya. Eh. yang kedua, pemerhatian atau pengukuran yang digunakan untuk menentukan kadar tindak balas termasuklah uh, yang pertama, A pengurangan jisim, eh, isi padu atau kepekatan eh, bahan tindak balas. Yang kedua, pertambahan jisim, isi padu atau kepekatan hasil tindak balas okay. Okay, yang ketiga C pengurangan atau pertambahan tekanan suhu, nilai pH kekondaksian elektrik kekondaksian haba atau keamatan uh, warna campuran tindak balas okay. yang keempat pertambahan isi padu dan tekanan gas yang terhasil dan yang kelima I pertambahan ketinggian mendakan yang terbentuk. Jadi ini bergantung kepada apa yang kita ukurlah. Apa yang kita ukur, yang kita ukur dan kita bahagikan dengan masa berlakunya perubahan tersebut ya. Okay, contoh diberikan di sini ya. Lah. Ini melibatkan pengurangan jisim bahan tindak balas Kita gunakan raca elektronik di sini disambungkan dengan perisian dalam komputer Kita tengok bila kita camp Uh, campurkan asid klorid dengan, uh, dengan mama, maka berlaku penghasilan gas karbon dioksida yang terbebas eh. jadi bila terbebas uh, gas keluar kemudian mamam berkurangan asid klorid juga berkurangan maka secara logiknya akan berlaku perubahan uh, jisim lah uh, jisim akan berkurang uh, pada, uh, ini, eh, pada radas ini ya Jadi juga di sinilah berlaku apabila masa bertambah ya eh, di sini pada pasir air bila masa bertambah uh, jisim uh, uh, jisim uh, bahan akan berkurang ya. Yeah. jisim ini adalah jisim uh, bahan tidak balas ni ya. Yeah. ok yang ini pula kita tunjukkan uh, untuk pertambahan tekanan gas yang terbebas uh, sama juga konsepnya kita gunakan asid hidroklorik uh, eh, ditindak balaskan dengan uh, mama dan kita uh, tutup uh, botol plastik ni dan kita gunakan alat untuk mengesan tekanan Mak uh, maka kita akan dapati uh, apabila masa bertambah tekanan juga akan bertambah sebabnya tekanan ini akan dihasilkan oleh penghasilan gas karbon dioksida yang akan masuk ke dalam ruangan ini dan menghasilkan tekanan pada alat ini Okey, yang ketiga kadar tindak balas bagi sesuatu tindak balas boleh diukur sebagai yang pertama kadar tindak balas purata ok yang kedua, kadar tindak balas seketika... ...atau kadar tindak balas pada tempoh yang... ...tempoh masa yang tertentu. Eh? Okey, seterusnya, kadar tindak balas purata. Kadar tindak balas purata ialah nilai purata... ...kadar tindak balas yang berlaku dalam suatu tempoh masa tertentu. Eh? Jadi, kadar tindak balas purata... ...bersamaan dengan perubahan kuantiti bahan... ...atau hasil tindak balas... ...dibahagikan dengan tempoh masa berlakunya perubahan kuantiti uh, tersebut eh contohnya diberikan uh, pada uh, rajah 4.6 ini kita ada pada paksi x kita ada masa pada paksi y kita ada jisim bahan tindak balas ditunjukkan di sini apabila masa bertambah uh, bila pada kiri ke kanan ini, bila masa bertambah jisim bahan tindak balas juga semakin berkurang okay. jadi pada rajah 4.6 eh uh, hitung kadar tindak balas perata dalam minit pertama Jadi kita boleh Tengok sini ada Saat satu minit ni Kita boleh ambil eh, bacaan Kita naikkan Kita tengok pada garisan lurus ni Sampai pada Garisan hijau ni Dan tengok di sebelah sini lah Jisim ni berapa Jadi kita boleh kirakan Jumlah dia B dalam 0.6 minit pertama Dan C dalam minit kedua Dalam minit ketiga Dan E keseluruhan bagi tindak balas inilah Kita boleh kira Ambil eh. Jadi penyelesaian dia. Kadang tidak balas purata. Kadang tidak balas purata dalam kosong 0.6 minit pertama. Uh, pengurangan jisim bahan tindak balas bersamaan uh, dalam masa 36 saat yang pertama bahagikan dengan masa tindak balas eh. jadi jisim asal eh, jisim asal adalah uh, kosong eh, pada pada masa kosong eh, di sini ditolakkan dengan jisim pada masa 36 saat eh. jadi kosong di sini ini baca di atas ni uh, lebih kurang jisim dia 65 eh. kemudian pada masa 36 saat di sini kita ambil bacaan di sini uh, lebih kurang berapa tu uh, 6.5 ini adalah 5 5.1 eh, 51 gram dibahagikan dengan 36 saat kita akan dapat 1.4 gram dibahagikan dengan, dengan 36 saat bersamaan dengan 0.039 gram per, saat eh. jadi ini kita ambil 2 titik lah eh. asal pada 0 eh, saat dan same pada masa 36 saat. Berdasarkan pada graf eh, yang hijau ini ya. Eh. Okey, yang kedua kadar tindak balas purata dalam minit kedua, pengurangan jisim bahan tindak balas dari minit pertama eh. Minit pertama 60 saat sehingga minit kedua 120 saat dibahagikan dengan masa tindak balas Jadi eh. jisim asal pada 60 saat kita boleh ambil di sini 4.5 45 gram. Kemudian jisim pada 120 saat di sini 120 kita naik sampai ke garisan hijau kita kita serenjangkan dengan Paksi CY kita akan dapat nilai 3.5 gram dibahagikan dengan masa jadi masa 120 tolak 60 kita akan dapat 60 saat maka 1.0 gram dibahagikan dengan 60 saat kita dapat nilai 0.017 gram per saat. Okey, keadaan di kadar tindak balas perata dalam minit ketiga pengurangan uh, jisim bahan tindak balas daripada minit kedua, ha, minit kedua 120 saat sehingga minit ketiga 180 saat dibahagikan dengan masa tindak balas okay. kita ambil jisim asal pada masa 120 ini 120 naik sampai menyentuh pada graf hijau kita pun serenjangkan dengan paksi Y kita akan dapat nilai di sini 3.5 gram eh, kita tolakkan pula dengan di same masa pada masa 180 di sini ini 180 eh, tengok di bawah ni nilai dia 3.0 dibahagikan dengan masa yang dia ambil iaitu 180 tolak 120 kita akan dapat 60 saat maka 3.5 gram tolak 3.0 gram bahagi dengan 60 saat eh, boleh guna kalkulator maka jawapan dia 0.0083 gram per, per saat yang kelima, untuk jisim uh, untuk kadar tindak balas purata keseluruhan bagi tindak balas ini, jadi pengurangan jisim bahan tindak balas dari masa permulaan uh, kosong saat sehinggalah lengkap pada 180 saat dibahagikan dengan masa tindak balas okay? jisim asal pada masa kosong uh, kosong di sini kita boleh ambil bacaan paling tinggi 6.5 gram tolakkan dengan jisim masa 180 saat di sini 180 saat nilai dia 3.0 eh. kemudian dibahagikan dengan masa masih diambil 180 talak kosong bersamaan 180 jadi kita eh, perkiraan kita 6.5 gram tolak 3.0 gram kita akan dapat 3.5 gram dibahagikan dengan 180 saat dan kita akan dapat nilai 0.019 gram per, per saat okay. Eh. Okey, so kadar tindak balas seketika atau kadar tindak balas pada masa yang tertentu. Jadi kadar tindak balas seketika atau pada masa yang tertentu adalah ha, nilai kadar tindak balas pada ketika atau satu-satu masa tertentu, okay? Jadi kadar tindak balas seketika pada masa t, t ini biasa digunakan untuk simbol time t ha, bersamaan dengan kecerunan tangent lengkung pada graf ha, perubahan bahan tindak balas atau hasil tindak balas melawan masa pada masa T ya. ok, ini untuk graf lengkung eh. jadi kita akan gunakan konsep tangent jadi kita akan binakan satu satu segitiga tangent di sini yang menyentuh pada satu titik pada kaisar lengkung ini jadi kita boleh gunakan kaedah pengiraan tangent lah jadi tangent dikira kadar tindak balas masa T1 kalau ini T1 ni T2 saya. T1 di sini ini masanya T1. Menyentuh di sini. Okay. Bersamaan dengan kecurunan pada titik P. P ni kecurunan dia. Iaitu nilai A pada paksi Y. Dibahagikan dengan nilai B pada paksi X. Okay. Ini untuk pada masa T1. Okay. T yang pertama di sini. Okay. Kemudian pada masa T2. Kecurunan pada titik Q. Di sini sama juga kaedahnya. Kita akan binaikan satu garisan. satu bentuk segitiga untuk mengira tangent ya yeah? di mana pada hipotenus ini dia akan menyentuh pada satu titik ya yeah? titik itu adalah titik T2 yang ada pada pada graf ya. Yeah? jadi kita boleh cari nilai untuk nilai uh, y dibahagikan dengan nilai yang ada pada x ya. Yeah? maka contoh di sini kalau kita kira nilai dia adalah c ya. Yeah? dan x pada x pula adalah d maka kecerunan dia bersamaan dengan c dibahagikan dengan dengan d. Ha jadi ini menggunakan konsep tangent untuk mencari kecerunan pada titik-titik tertentu contoh diberikan di sini ha kita ada satu graf ha dengan masanya bermula pada 0 sampai 360 saat kemudian kita ada jisim bahan gerak balas bahan tindak balas tadi 3.0 sampai 6.5 ini adalah graf yang sama kita bincangkan tadi jadi perhatikan rajah 4.8 hitung kadar tindak balas ketiga pada masa 84 saat jadi kita tengoklah nilai 60 di mana 84 kemudian kita cari pada nilai pada masa 120 saat jadi kita boleh gunakan keadaan kecerunan tadi Okey, jadi kadar tindak balas pada masa 84 saat okay, kita kita dari ini tempat tempat ada ni 84 saat eh. Kecurunan tanjung pada masa 4 saat bersamaan dengan uh, ini adalah PQ, PQ untuk nilai pada jisim ataupun pada paksi Y dan QR merupakan nilai bagi masa. Ini jadi kita akan dapat uh, di sini bacaan dia 4.6 gram tolakkan dengan uh, di sini 3.4 gram dibahagikan dengan kitab yang besar tadi 120 tolakkan dengan 48 saat maka kita dapat 1.2 gram dibahagikan dengan 72 saat kita akan dapat nilai 0.017 gram per saat okay. uh, sebenarnya ini adalah kaedah dalam matematik lah, untuk kita mengukur panjang eh? panjang PQ dan panjang QR menggunakan uh, titik Cartesian eh? ok pada B pula kita nak cari eh, kadar tindak balas pada masa 120 saat jadi kita 120 saat di sini, ini tempat eh, titiknya dan kita binakan satu segi 3 eh. jadi bersamaan dengan XY eh, dibahagikan dengan YZ eh. jadi X kita ambil bahagian nilai di sini 4.0 ini bacaan dia 4.0 tolakkan dengan yang bawah ni 3 3.0 dibahagikan dengan eh, yang ni paling besar sekali nilai dia 120 62 saat dibahagikan dengan nilai di sini 72 saat jadi kita akan dapat 4.0 gram tolak 3.0 gram dibahagikan dengan 1, 162 saat tolak 72 saat guna kalkulator maka nilai yang kita dapat 0.011 gram per, per saat ya okay. Ok, jadi untuk praktis 4.1 Kamu boleh tanyakan soalan pada diri kamu Dan cuba jawab untuk menguji kefahaman Dan ingatan kamu Soalan yang pertama, berikan satu contoh Tindak balas cepat dan satu contoh Tindak balas perlahan Yang kedua, apakah kadar tindak balas Yang ketiga Raja satu menunjukkan graf Isi padu gas karbon dioksida melawan masa Di sini tunjukkan pada kamu Masa melawan Isi padu gas yang pertama diminta pada kamu eh, kadar tindak balas purata eh, dalam 3.5 minit yang pertama eh, 3.5 minit yang pertama jadi kamu kena carilah eh, nilai tiga, tukar dulu 3.5 minit ini kepada unit saat eh. yang kedua kadar tindak balas purata pada 90 saat eh. dan yang ketiga kadar tindak balas purata keseluruhan bagi tindak balas ini eh. jadi itu merupakan soalan-soalan eh, yang sebenarnya di di sedikan untuk merangsang diri kamu menguji kefahaman dan juga ingatan kamu lah okay? Jadi kita berhenti di sini dulu untuk bahagian ini assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh